Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita nak buat satu video unboxing kamera 360 yang baru saja kita acquire, iaitu Panox V2. So beberapa hal, jangan lupa tekan subscribe, like dan juga share. Kamera Panox V2 ni dihasilkan oleh Lab Pano Technology. So diorang ni dah memang dah buat kamera 360 lama dah, dan ini adalah satu model yang boleh kata compact yang very easy to use. So main focus dia, saya cakap dulu, is actually for content creator, live streamer, 360 live streamer, dan juga for those yang gemar buat virtual tour dan juga Google Street View. So sebelum pada tu, nak cerita lebih-lebih lagi, kita jom pergi tengok unbox dulu. Jom kita nak unboxing semua ni. Okay, so apa yang kita dapat kat sini adalah Panox V2 camera ni. Kemudian kita ambil Panox punya selfie stick, Panox punya motorcycle mount macam biasalah sebab saya nak mount dekat motosikal saya, dan dia punya lens cap. Okay, so kita bila kita buka ni selfie stick ni, oh dia bagi tali eh. Oh, okey. So tak risau untuk jatuh. Dan kita tengok rupa selfie stick dia. Ni dia. Okey, cara nak guna selfie stick ni senang saja, korang boleh tarik dia terus. Okay, so dia panjang lebih kurang, tak silap saya, 1.2 meter. Nanti saya confirm balik. Yang best dia pasal selfie stick ni, okay, korang boleh mount kamera korang kat bahagian atas ni. Kemudian kat bahagian bawah, korang boleh letak tripod. Ataupun korang nak extend pun boleh juga. However, takkan nak beli yang 3 meter panjang, tak mahal mana pun sekarang ni. Lenscap ni special. Kalau korang tak nak guna cover, korang boleh guna lenscap atas ni. Wih, tebal sih dia punya getah ni. Very thick, sangat-sangat tebal dan keras. Dia bukan silikon biasa. Memang sangat keras dan tebal kat sini. Nah, ini motorcycle mount pula. Motorcycle mount kita tengok. Kadang-kadang motorcycle mount, kalau saya risau tau nak beli yang jenis third party. Takut motorcycle mount yang dia bagi tu kualiti dia tak berapa elok. Sebab tu saya ambil juga yang Panox punya. Getah ni untuk pastikan korang punya apa, clip tu lagi fix lah. Macam biasalah mount ni. Kualiti plastik dia memang berkualiti, keras elok lah berbanding dengan plastik yang korang beli daripada third party brand. Ni screwdriver dia biasa je. Okay, apa yang kita nak tengok? Mount dia. Okay, wow. Wow. Mount dia, dia punya ni, lock dia colour hijau. Sama dengan warna versus kita, guys. Rezeki, Alhamdulillah. Saya tak pasti yang dia ada warna. Okay, dari segi kualiti dia, kat sini dia guna macam hard plastik dengan very hard aluminium untuk ball bearing dia. Okay, nanti kita akan tunjuk video di mana saya dah pasang dekat motosikal nanti . Okay, now jom kita unbox Panox ni. Ni rupa kotak dia, korang boleh tengok kat sini. Panox V2, rupa dia sangat-sangat cantik bagi saya. Ini ada detail dan spek dia, 12K HD 360 photo. Yang ni yang saya paling penting ni, 4K 360 live streaming. Itu yang saya nak. Ada 8K timelapse semua ni, dan AI editing dan semua tu lah. Nanti kita tengoklah kejap lagi. Ni pun satu specialty dia adalah didatangkan dengan Android 10 OS. Okey, jom kita buka dulu apa yang dia bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebal sih. Wow, bismillahirrahmanirrahim. Tengok rupa dia, guys. Sangat cantik lah. Ini ada 3-inch screen kat sini. Dia Type-C kat tepi. Yang ni dia ada air vent dia untuk halang dia panas kiri dan kanan, which is bagus bagi saya. Button record. Pegang dia rasa tough. Di kualiti dia, untuk pada harga bajet ni, bagi saya memang okey. Dia tak ada waterproof, tapi build quality dia memang nampak cantik dan kemas. Kemasan dia memang, dan finishing dia memang, orang kata apa, detail lah. Okay, dalam ni kita tengok dia bagi. Ini dia punya casing dia. So, korang ada dua pilihan untuk simpan dia. Either korang letak benda ni atas ni, like this. Okay, however, benda ni, screen ni, kalau tak ada screen protector, akan nampak, akan janggal sikit lah. Takut calar ke apa ke. Ataupun korang boleh terus letak dalam ni. Macam ni terletak ni. Okay, masuk just like that. Lepas tu korang just letak selfie stick kat sini. Tu satu pilihan. Kemudian ada juga dia bagi USB cable dia.
type C eh, data cable and also dia punya charging cable. Kemudian macam biasalah, tak lengkap kalau tak ada dia punya nak wipe dia punya lens, warranty card dan juga manual yang memang takkan kita tengok langsung. Obviously zaman sekarang tak ada orang pakai manual, tak ada orang baca manual. Okay, so jom kita tengok sekali lagi. Ini rupa dia, ini lens dia, depan dan juga belakang. Ini button record dia. Kat sini ada air vent kiri dan kanan, USB Type-C dan juga open untuk SD card. Ini bahagian bawah korang boleh letaklah untuk mount kat selfie stick ataupun tripod ataupun apa-apa saja yang korang nak guna. Panox. So, ini first time kita boot up. Kita tak ada connect kat phone apa semua lagi. Dekat phone ada app Panox yang korang boleh download. Okay. So, basically yang best dia macam saya kata dalam ni dia ada Android semua dah. Dan kalau kata korang tak sambung kat phone ataupun phone tak ada apa semua, korang boleh do the editing, stitching semua dalam ni korang boleh. Selesaikan online streaming pun dalam ni. Kita set up dulu. Ini rupa dia. Yang ni sebab saya guna TF card yang agak slow, so dia tak detect. Jadi saya tukar TF card yang lain. So kalau korang tengok setting dia pula, tekan kat sini. Ini normal setting untuk foto. Korang boleh adjust dia punya EV dia, up and down, cerah kalau tak cerah lah, white balance dia, up to you. So kita boleh pilih bahagian foto, kita ada street view juga. So ni specialty untuk Panox. Dia memang sesuai untuk Google Street View. Kemudian ada interval take picture. Bahagian video pula, bahagian video pula ada 360 video normal. 360 video. Kita ada flat video, macam korang buat GoPro ke apa ke. Smart tracking. Smart tracking ni dia boleh track korang bergerak ke mana-mana. Nanti kita akan tunjukkan semua tu. Nampak tu. Kita ada juga timelapse dan juga street view untuk video. And yang paling penting adalah dia punya 360 live. Tapi untuk 360 live, korang kena pastikan yang korang login dan siap lah dekat YouTube ataupun Facebook. So korang boleh terus buat direct live. Quality 5.7 pada 30fps. Kalau buat 4K baru 60fps. 8K dia 10fps sahaja. Dia juga ada countdown timer yang korang boleh set. Kalau kata kita buat flat video, contohlah kata korang nak gunakan dia sebagai macam action cam biasa, dia punya quality dia 60fps dan 30fps untuk 1080p saja. Dia tak ada 4K kat sini. Kat sini korang boleh tengok frame ratio dia, korang boleh set nak buat macam mana. Okay, sorry, kamera saya tak cabut lagi dia punya ni dengan depan ni. Boleh adjust dia benda tu. Nanti kita akan tunjukkan rupa dia macam mana. FPS saya suggestkan 60fps lah. Okay, so itulah dia. Kita dah buat unboxing dah. So sekarang saya nak cerita sikit-sikit dia pasal karakteristik luaran dia dulu, physical karakteristik. Dan korang nampak saya dah pasang screen protector. Saya actually ni custom screen protector, so dia tak elok, orang kata apa, super proper lah. So anyway, jom kita cerita dulu. Okay, dekat bahagian luar ni korang akan nampak ada USB Type-C kat sini. Kat sini korang boleh bukan setakat charging, korang guna untuk data. And also korang boleh cucuk juga, let's say wireless microphone. Dan bahagian tepi ni pula ada tempat memory card. Dan korang kalau korang perasan dekat bahagian tepi sini dan juga sini, dia ada macam lubang, iaitu air vent. Air vent ni dia buat untuk memastikan device ni tak panas. Now kita nak cerita pasal dia punya capabilities dia. Apa yang special dia pasal kamera lah Panox V2 ni. Okay, so basically Panox V2 ni macamlah kotak tadi korang tengok, dia didatangkan dengan Android. Kenapa dia datang dengan Android? Kombinasi Android dan juga 3-inch screen ni membolehkan dia korang guna everything, nak edit ke, nak letak keyframe, nak stitch ke, semua korang boleh buat on this device. Tak perlu guna app, tak perlu guna PC whatsoever. However, memang korang still boleh guna juga app dia tu untuk korang nak buat stitching, korang nak letak keyframe, nak edit, nak export file apa semua tu lah kan. Okay, device ni juga ada GPS dan dia menjadi satu pilihan untuk orang-orang yang aktif dalam Google Street View ni. So sebab dia, korang boleh buat satu macam video tour. Google Street View ni macam korang ambil gambar kawasan tu, dia akan upload dia punya GPS coordinate dan dia akan sync dengan
Google data. So nanti korang boleh tengok dekat Google Map tu lah. Yang saya sefaham saya, saya tak pernah try honestly. Okay, sekarang kita nak tunjuk kat mana kita mount. So ada beberapa pilihan yang saya boleh letak lah tempat dia. Satu, saya, tapi sekarang ni saya pilih untuk letak kat sini. Kau nampak lah, besi ni dia dah datang dengan bar ni tau. So saya letak kat sini, saya tambah dengan selfie stick tu. Saya mount dia, so dia jadi tinggi sikit. Basically saya tak payah pun guna selfie stick tu. Daripada sini korang boleh adjust dia left right, dan nak rendahkan lagi pun tak ada masalah. So choice yang saya tunjuk kat korang, kat mana boleh letak kalau motor ni. Satu, korang boleh letak kat crash bar ni, ataupun korang boleh letak juga dekat bar belakang ni. Nampak tak? Oh, sorry. That's okay. Mungkin boleh letak kat bar belakang ni, ataupun korang boleh mount dekat besi box ni. Letaklah sekukuh mana, tapi that should be enough. Ni box dia, dia dengar baru pasang ni. So kita tak decide betul-betul lagi nak pasang kat mana, but most probably kita letak kat depan ni. Dan mungkin kita akan decide nanti tengok macam mana, either nak pakai selfie stick ni untuk bagi tinggi ataupun tak perlu. Okay, so sekarang kita dah extend habis kamera ni. Dia selfie stick around 1.2 meter. Dan kita berada di kawasan mana tak tahu. Ha. So internal microphone je dalam ni. What you doing, bro? Okay, ini testing flat video. Saya buat mahala ke muka saya. So dia flat macam ni saja, meaning that dia hanya guna satu lens sahaja. Dia tak guna lens belakang, dia guna lens depan saja. Kita menghadap matahari kat belah sana. So nampak lighting yang sangat cantik. Saya tak ada untuk video ni, saya tak ada edit apa-apa. Dan ini memang sound yang korang dengar direct daripada internal microphone. Okay, jom. Okay, sekarang saya guna mikrofon butih ni. This is actually untuk phone tau. Dia taklah like super high quality, dan saya tak ada ni microphone kat sini. Kawasan ni sangat-sangat berangin. Tak sure korang boleh dengar clear ke tak. Sebab tak silap saya, mikrofon ni saya pernah try kat phone. Dia punya quality tak terlalu baik, tak macam mikrofon Rode saya. So basically apa yang saya nak tunjuk kat sini adalah korang boleh letak dia adapter untuk wireless microphone, dan korang boleh terus cakap menggunakan mikrofon tanpa perlu ada wire. Ha tu lah. Ayam susu lah. Tiga. Baik, tadi korang dah tengok dah video-video daripada kamera ni. Kalau untuk bag ni pula, korang boleh guna letak just like this. Itu je. Okay. Cantik. Alright. Yang guna korang simpan dalam bag. Now, bercakap pasal ni. Okay, so basically selfie stick dia tu memang kukuh dan keras. So korang boleh tengok yang dia memang hard, probably hard aluminium. So bila mount kat motorcycle pun dia tak ada masalah nak bend ke apa ke. Tapi itu sebab dia 1.2 meter, dia tak panjang sangat. Kalau 3 meter saya tak sure, tapi 3 meter tak ada, saya tengok dekat website Pano tu. Kemudian yang saya perasan video dia, speaker wise dia boleh kata, bila kita edit tu, speaker dia memang boleh kata agak sedap dan agak kuat. However, masalah sebab silap saya lah. Bila saya sambung wireless microphone kat sini, saya guna wireless microphone ini. Okay, yang saya lupa nak check bateri dia. So, bila bateri dia rendah, wireless microphone tu rendah. So, kualiti dia tak berapa memberangsangkan. Minta maaf yang tu. Okay, mari kita tunjuk satu function yang simple. Okay. Kalau let's say korang buka, dia kan auto sleep tau. So kalau cara macam mana korang nak on balik, tekan je button tepi ni sekali, dia akan tunjuk yang dia sleep. Touch je. Macam saya kata tadi, saya letak memory card 128GB. Kalau kat sini dia kata dia boleh record up to 3 hours 14 minutes. Berbanding dengan pesaing dia, harga dia sebenarnya boleh kata lagi berpatutan tau daripada pesaing dia. Pesaing ni pada harga yang barulah. Dan juga oleh sebab dia satu jenama yang agak baru di Malaysia, so korang jangan ragu-ragu sebab ada official store dan official website juga kat Malaysia ni, yang memang korang beli apa-apa hal, hantar for warranty ke, nak tanya ke apa semua, no problem. So kalau kata korang nak beli, ada link kat bawah tu, saya letak website dia untuk korang nak tengok detail lah. Kalau nak beli pun boleh juga, dan juga official store on Shopee kat bawah tu.
So anyway guys, this is Panox V2. Nantikan video yang lain pula yang saya akan buat dengan Panox V2 ni. Thank you for watching. Assalamualaikum.